Hi, welcome back. Oh, mana abang bomba kan? Okay, kita di sini Natasha Romanoff di dalam channel Bomba Nervous. Okay, hari ni kita ada special game. Kita punya peserta ada best fight punya. Okay, kita ada abang bomba di situ. Hi guys, ini Natasha Romanoff. Terbaru guys. Yeah. Faizal Chai ataupun AKA Abang Chai. Special appearance is your Anga Jijo. Okay, hari ni kita nak main game apa eh Anga eh? Kita dah main baca bibirku. Bibir saya ke bibir dia? Kita nak start ni, kita akan bagi satu kategori, iaitu jenis-jenis hantu. Wuih, jenis hantu Tapi guys, macam biasa, sebelum dia bagi kat aku jenis-jenis hantu, jangan lupa untuk like, comment, share, subscribe Bona Nervous, hashtag Bona Gaming. Ya, kita nak main baca bibirku. Jenis-jenis hantu dia nak bagi, yang dia tu hantu tak sedar diri kan. Kita sama cabaran. Ya. Diorang akan memakai earphone dan akan dipasang muzik yang terlampau kuat dia guys. Diorang tak dengar guys. Buat apa kan? Okay, kita mulakan sekarang. Boleh, jenis-jenis hantu. Ya. Yes. Jangan lupa subscribe, like dan share ya. Bonda Nervous. Ingat tu. Okay. Aku sayang hantu Pontianak. Aku suka Pontianak. Aku satu-satu tak ada. Pontianak, langsung Pontianak. Tahu? Pontianak hantu. Aku sayang Pontianak. Bukan, bukan. Aku paku hantu Pontianak. Aku sayang Pontianak. Yes. Ya, betul. Betul lah tadi pun cakap. Eh. Aku ni Toyol curi di atas. Oh, ini dah start ni? Tak ada. Toyol curi di atas. Wiu. Angai. Angai Jijo. Toyol. Antu Tolo. Aku. Antu Tolol. Antoyol. Hantu Toyol. Aku hantu Toyol. Angga Jijo Toyol. Ni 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 ni. Ai ni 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 ni. Mama. Toyol curi duit aku. Aku iu di aku. Aku iu iu apa? Tolong. Toyol. Toyol. Tolong. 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 Depan tu Toyol. Tolong. Okey. Tolong, depan tu tolong. Tolong, depan tu, depan tu apa tak dengar? Memanglah tak dengar dah pakai benda ni. Curi duit. Toyol, Toyol, Toyol. Curi. Suka toyol dua. Toyol duit, duit, duit. Oh, Toyol suka kui kui. Toyol, Toyol, Toyol ni. Wui, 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 wui. Toyol sotong tuli. Oh, Toyol suka curi duit aku. Toyol curi duit. Toyol, Toyol, tolong Toyol curi duit aku. Toyol tolong curi aku. Toyol tolong curi duit aku. Toyol suka tuan aku. Toyol suka curi duit aku. Toyol tolong. Toyol curi duit aku. Toyol. Tolong curi duit aku. Ya. Ah, susah sangat ni. Okay, next. Okay, last way balik rumah kat lima. Hush, kebas. Last way. Kebas. Balik rumah kat lima. Hantu kat lima. Last way balik. Hantu kat lima. Kat lima. Alik. Hantu Kak Lima balik rumah. Langsui balik. Hantu Kak Lima balik jubah. Apa kejadah? Jubah kejadahnya. Hantu Langsui
Hantu we. Rumah. Rumah kat lima tu. Rumah. Hantu kat lima balik rumah. Hantu rumah balik rumah. Hantu tui. Hantu. Hantu tu betul. Hantu depan. Tak boleh. Langsui. Ah, langsui. Hantu langsui balik rumah. Hantu langsui balik rumah kat lima. Hantu langsui balik rumah. Hantu langsui belakang rumah. Balik rumah. Balik rumah kat lima. Hantu langsui balik rumah kat lima. Hantu langsui balik rumah hantu kat lima. Hantu langsui rumah sebelah. Hantu kau. Hantu langsui. Yang kau hantu kau tak tahu. Tak betul. Langsui. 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 Langsui balik rumah hantu kat lima. Langsui balik rumah Kalimah Halimah Jongan. Langsui balik rumah sebelah. Langsui balik rumah Kalimah. Ya, betul. Okey, sekarang ni kita tengok berapa markah antara Abang Bomba dan Abang Chal. Berapa, Mami Kat? Abang Bomba 3. Oh, dah 3. Woo. Okay, next question. Rasukan si Cin. Hantu Gigi. Si Cin. Si. Hantu apa. Hantu. Bukan si Cin. Hantu Ice Kitchen. Hantu Kak Siti. Apa sekecang pula? Rasukan si Cin. Hantu ni ICT. Kenapa mesti kena hantu depan? Ambil gigi dia Siti. Siti. Hantu Siti. Hantu Lidi. Si Cin. Hantu Cici. Hantu Cik Beret. Hantu apa ni? Cik Beret keluar. Rasukan si Cin. Hantu Huang Cici. Rasukan si Cin. Hantu Wang Cici. Hantu Wang Cici. Tak pernah aku dengar hantu tu. Rasukan si Cin. Hantu Lang Sui Siti. Hantu betul. Hantu pun tak betul. Ada hantu depan. Oh, tak ada hantu. Tidak. Tak ada. Rasukan si Cin. Gondorowo. Rasukan si Cin. Aku anak Jin. Rasukan si Cin. Kuntitin. Apa Cin? Sikit lagi. Kuntitin. Cik Siti. Kuntitin. Hantu Kuntitin. Hantu kuantiti. Hantu Cicin. Kita pas. Hantu babai. Pas. Nangnak dari Thailand. Oh, alah, Thailand. Nangnak dari Thailand. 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 Nangnak dari Thailand. Hantu Thailand. Nangnak dari Thailand. Ah. Antal. Dari. Nangnak dari Thailand. Nayayan Thailand. Anak Jin. Nampak. Dong ke tahu pun. Nangnak dari Thailand. Nang yang siampau. Itu bukan hantu. Yang rapi. Nangnak dari Thailand. Nang yang kacang cap tangan. Nengnak dari Thailand. Nengnak dari Thailand. Nengnak untuk Thailand. Nengnak dari Thailand. Akhirnya. Chandra Muki pergi puncak alam. Puncak alam.
Chandra Alam. Chandramukhi pergi puncak alam. Budi pekerti buta alam. Chandramukhi pergi puncak alam. Oh, hantu yang belakang tu aku dah tahu dah, puncak alam. Hantu hantu puncak alam. Lembaga jalan puncak alam. Depan. Chandramukhi pergi puncak alam. Ah, beli tu dia yang puncak alam. Yang belakang tu aku dah tahu, depan tu tak apa nak jelas tu. Abu Syi Bu Syi Ucah Bu Syi Alam. Tak, dia macam Bu Syi Bu Syi Bu Syi Ucah. Tetein. Apa tetein? Itu, depan tu Chandramukhi pergi Puncak Alam. Hantu di balik. Hantu di balik bukit Puncak Alam. Misteri jalan Puncak Alam. Chandramukhi pergi Puncak Alam. Anak bukit Puncak Alam. Anak macam tak ada function. Chandramukhi pergi puncak alam. Guli-guli puncak alam. Hantu guli. Kau ingat wing. Kawin. Chandramukhi pergi puncak alam. Labuli puncak alam. Chandramukhi pergi puncak alam. Sundal bolong puncak alam. Pontianak puncak alam. Sundalabi sa Chan Sai Chan Dai Chan Sai Tan Sai Tan lah bengong Chan Sai. Nama kau siapa? Tan. Chan. Okay. Chan. Chan. Chanta. Tanca. Chandramukhi. Chandramukhi. Chandramukhi puncak alam. Chandramukhi pergi puncak alam. Chandramukhi puncak alam. Chandramukhi puncak alam. Chandramukhi hantu puncak alam. Chandramukhi. Chandra. Okey, ha? Chandra. Da. Ha? Okey, Chandramukhi. Chandramukhi. Chandrapuri. Muki. Chandrapuri puncak alam. Muki. Chandrapuri puncak alam. Chandrapuri pada apa dai bau bali di puncak alam. Chandrapuri puncak alam. Chandrapuri. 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 Chandrapuri puncak alam. Hantu. Hantu. Puncak. Chandra. Hantu Chandra. Chan betul. Dra. Ra. Chandra. Bukit puncak alam. Muki. Buli. Dia mencarut. Okey, kita pas. Pas. Dia mencarut. Chandra. Chalam. Astagfirullah. Dah lah, tengok guys. Minta maaf banyak guys. Kita memang tak dengar. Kita sebut je apa yang keluar kat mulut dia. Tak pun maaf lah, ada terkeluar bunyi betul. Tak pun. Dia mencarut ni tapi cover lain. Sebab aku nampak, aku nampak berkaitan. Ha. Puncak alam. Astagfirullahaladzim. Dracula. Dracula suka minum darah. Ya, Dracula suka minum darah. Dracula suka minum sirap. Okey, kita baca dulu markah antara Abang Bomba dan Abang Chan. Berapa Mami Chan? Abang Bomba 3. Okey. Abang Bomba 3. 3. 8. 3. 3 je. Bacaan 2. 2. Sengit je guys. Antara Abang Bomba dan Abang Chan. Okey. Next question. Iran kau pocong. Kau
Jiran. Jija. Lan. Hantu pocong. Last tu hantu pocong. Jiran kau. Last tu pocong. Pocong. Last. Jiran kau pocong. Hantu pocong. Apa hantu pocong? Pocong. Jiran kau pocong. Hantu bungkus. Jiran kau pocong. Jiran kau hantu pocong. Jiran, kawan. Jiran kau. Kawan kau. Tiga. Jiran kau pocong. Tengah. Jiran. Tengah. Jiran. Yalah hujung tepi sikit tengah. Jiran. Jiran. Depan hantu pocong. Jiran. Jiran kau hantu pocong. Kawan kau hantu pocong. Makcik kau hantu pocong. Pakcik kau hantu pocong. Kau hantu pocong. Aku bukan hantu pocong. Jiran. Geram. Jiran kau pocong. Jiran kau. Saka. Pocong kau ada saka pocong. Jiran. Jiran. Jiran kau. Jiran kau. Pocong. Jiran. Jiran, jiran kau pocong. Hantu pocong. Jiran kau bela hantu pocong. Jiran kau pocong. Jiran kau pocong. Jiran, jiran kau. Jiran pocong. Kau. Jiran, jiran kau pocong. Jiran kau pocong. Buncut hantu pocong. Jiran kau bela hantu pocong. Bela. Bela. Jiran kau hantu pocong. Pocong. Jiran kau pocong. Jiran kau pocong. Jiran kau potong hantu pocong. Yang aku tahu jiran kau. Jiran kau tu betul. Jiran kau pocong. Tak tahu. Tak tahu pocong. Tak ada. Dekat pocong. Tiga patah perkataan. Tiga pocong. Tiga patah perkataan. Ha? Tiga suku. Jiran kau. Jiran suku kau. Dia. Jiran dia kau. Dia tiga suku. Hantu pocong. Pocong, pocong, pocong. Tiga patah perkataan. Apa kena tadi? Tak. Tiga patah perkataan. Okey, tiga patah perkataan. Yang pertama, yang jiran kau. Ni. Okey. Jiran kau pocong. Ya, aku dah banyak tolong ni. Jiran kau bela. Jiran kau. Tak tahu jiran aku kat Batman. Murali nama okay. Lagi dia. Belakang dia pocong. Jiran kau belakang dia pocong. Jiran kau. Jiran kau bela hantu pocong. Jiran kau tiga perkataan guys. Dia tiga perkataan je. Jiran kau pocong. Yeah. Okay, macam. Betul. Jiran kau hantu pocong ke? Eh, dah. Hantu tak ada. Macam satu. Snack. Hantu lompat suka main tenteng. Hantu lompat. Hantu lompat suka main. Hantu makan. Lompat pagar titi. Hantu lompat. Hantu bungkus lompat. Hantu suka makan. Suka main tenteng. Suka panjat titi. Hantu bungkus panjat titi. Hantu lompat suka. Hantu lompat suka. Hantu lompat suka main tenteng. Hantu. Hantu lompat suka. Tak, tunjuk dia. Aku tak dengar dia cakap apa. Tenteng. Hantu lompat suka. Hantu lompat suka. Manisan. Hantu suka lompat. Batu nisan. Lompat suka main. Hantu suka lompat. Main. Hantu. Lari. Lari. Main. Hantu suka lompat main judi. Hantu. Hantu lompat suka. Bat lari main. Hantu suka main. Lompat. Hantu suka lompat. Ting-ting. Hantu suka lompat. Hantu suka lompat. Main. Hantu lompat pagi. Suka main jalan. Bukan. Hantu suka lompat betul. Hantu suka lompat betul. Hantu suka lompat. Hantu lompat suka. Hantu lompat suka. Hantu lompat suka. Hantu lompat suka main. Main. Tenteng. Main basikal. Tenteng. Main tenteng. Hantu lompat suka main tenteng. Yeah. Abang bomba satu. Tenteng. Yeah. Hantu jenglot main atas jalan. Oi, lain macam ni. Hantu jenglot main. Main atas jalan. Atas jalan. Ais kacang. Hantu jenglot. Hantu jenglot. Okey, hantu jenglot main atas jalan. Hantu jenglot main atas. Main atas. Atas jalan. Jalan. Karen. Hantu jenglot main hantu atas jalan. Atas batang pokok. Hantu jenglot main atas. Betul. Hantu jenglot main atas jalan.
Tak jalan. Okay, sekarang ni berapa markah Mummy Cat? Seri. Okey, berapa? Empat. Okey, Abang Bomber. Empat. Okey, Abang Cat. Empat. Sama. Empat. Oh. Seri guys. Okey, macam mana kita nak bagi soalan apa lagi yang agak-agak hantu apa yang agak rare untuk bagi dia orang teka? Okay. Hantu kopek. Okey, hantu suka main waktu maghrib. Hantu kopek. Hantu kopek suka main waktu suka main petik orang tu. Hantu kopek suka main waktu maghrib. Hantu kopek suka main sorok. Hantu kopek main maghrib. Okey, Abang Chan dah main. Abang Chan. Hantu penanggal dalam kotak. Hantu berjalan dalam gudang. Hantu penanggal. Hantu penanggal dalam. Hantu penanggal dalam otak. Dalam. Hantu penanggal dalam otak. Dalam gudang. Hantu dalam penanggal dalam kotak. Dalam hantu penanggal hantu dalam kotak. Penanggal kepala botak. Hantu penanggal dalam kotak. Hantu penanggal kepala botak. Hantu penanggal botak. Dalam kotak. Abang Chan betul. Abang Chan benar. Hantu penanggal dalam kotak. Botak. Hantu hantu penanggal dalam kotak. Dalam kotak. Okey, Abang Chan. Hantu penanggal kepala botak ke? Ha, botak. Ingat dia orang kata aku. Hantu penanggal dalam kotak. Ingat botak. Weh, susah weh. Sundal bolong main suka main PUBG. Main PUBG. Hantu, depan tu ada hantu. Sundal bolong suka main PUBG. Hantu PUBG. Bolong. Sundal bolong. Hantu bolong main PUBG. Hantu suka. Hantu Sundal bolong. Main PUBG. Sundal bolong suka. Hantu Sundal bolong. Sundal. Layan PUBG. Sundal bolong. Hantu Sundal bolong. Sundal bolong. Sundal bolong. Suka main PUBG. Sundal bolong, betul. Sundal bolong. Belakang PUBG. Main PUBG. Suka main PUBG. Ya, yeah, Abang Bomber. Apa ni? Sundal bolong suka main PUBG. Okey, hantu galah tinggi KLCC. Ui. Hantu suka pergi naik genting. Hantu ludah lili, lala lili. Hantu lala, hantu galah. Hantu galah tinggi lili. Naik genting. Hantu tinggi galah. Hantu galah tinggi. Hantu galah tinggi. Hantu galah tinggi genting macam lidi. Hantu galah tinggi KLCC. Yang last tu. Hantu galah tinggi melangit. Hantu galah tinggi menari. Hantu galah tinggi jalan macam lidi. Hantu galah tinggi. Hantu galah tinggi melangit. Hantu galah tinggi. Hantu galah tinggi. Tinggi sikit. Hantu galah tinggi. Hantu galah tinggi. Hantu galah tinggi. Hantu galah tinggi. Aku sakit perut lah kan orang ni. Hantu galah tinggi lidi. Hantu galah tinggi KLCC. Hantu galah tinggi KLCC. Hantu galah tinggi lidi. Hantu galah tinggi KLCC. Ya. Baca betul. Baca betul. Okey, markah. Okey, kita check markah dulu. Abang Chan hijau. Okey, Abang Chan. Tujuh. Oh, tujuh. Okey, Abang Bomber. Tujuh. Abang Bomber lima. Lima, ya? So, kita dah ada pemenang. Abang Chan! Okey, sekarang. Tujuh waktunya. Selalu dengan orang, kan? Aduh. Kali ni kita kena minum air buah ke hidup. Minum. Eh, dah ke? Dah boleh buka ke? Minum. Ha? Minum. Ha? Bayar, tak dengar. Bayar, minum. Dah boleh buka. Tak dengar. Dia boleh buka. Ha? Apa? Bayar, minum. Oh, cakap lah. Aduh. Dia, aku cakap pun dah lah dengar benda ni. Aduh, yai. Bayar, minum. Kalah hari. Aduh. One shot, bayar. Bayar, selapik. Oh, aduh. Okay guys, sebelum aku minum ni, korang kena like, comment, share, subscribe, Bona Nervous. Jangan lupa hashtag kita, Bona Gaming. Ha, baca bibirku. Aku kalah guys, aku kena minum. Okay, minum. Masuk. Minum. Tipu. Aku tak suka kopi lah. Tak suka kopi, kicap. Hitam, melekat.
Kita orang ambil botol kuali sikit tadi. Habis kan? Habis. Ui, gila ni. Ui, dia kena lalu terus ni. Sebelum ni aku minum lagi habis. Kopi di ujung pak pelalang kau. Habis. Yeay. Hebat lah. Aku dah minum lah sebelum ni. Sekejap tak?